kasih kerana menonton semua. So sorry tadi saya just update untuk share beberapa page. So terima kasih kerana menonton semua. So petang ni saya nak sembang-sembang santai je lah. So sebelum apa-apa, saya ucapkan assalamualaikum dan selamat petang kepada semua. So harap semua berada dalam keadaan sehat. So saya nak share sikit lah beberapa cara yang kita boleh lakukan dalam waktu pembelian supaya dapat mengelakkan kita berjangkit dengan penyakit COVID-19 ni. Okay, so okay, di Malaysia ni sebenarnya ada beberapa cara untuk membuat pembayaran. Okay, so hari ni petang ni saya nak nak terangkan lah beberapa pembayaran yang kita boleh buat di Malaysia. Okay, antaranya beberapa pembayaran yang kita boleh buat di Malaysia, antaranya ramai yang tahu Touch & Go e-wallet. Okay, so Touch & Go e-wallet ni Touch & Go e-wallet ni sebab baru-baru ni saya pergi ke pasar pagi. Okay, saya pergi ke pasar pagi, saya tengok setengah peniaga tu dah menyediakan perkhidmatan e-wallet. Okay, kalau nak, kita nak tahu macam mana kita nak kenal pasti satu peniaga tu ada Touch & Go e-wallet, maknanya kita tak perlu gunakan cash. So kita kena kurangkan kontak menggunakan cash. Okay, so dengan mobile phone kita, kita dengan mobile phone kita, contohnya sini saya tunjuk mobile phone. Okay, so dengan adanya Touch & Go e-wallet tu, okay, dan saya terangkan. Okay, Touch & Go wallet. Apa tak boleh buka. Okay, so ni contoh aplikasi Touch & Go wallet dekat kita punya iPhone. Okay, kalau kita nak bayar, kalau kita nampak macam ada QR code. Okay, selalunya peniaga tu akan ada QR code. So kita perlulah scan QR code tu. Okay, kita scan, kita menggunakan button scan ni. So automatic kamera kita akan buka. Tu ni, kamera kita akan buka, kita scan di QR code tu. So kita boleh buat pembayaran menggunakan Touch & Go e-wallet ni. Benda ni bagi kita, mengelakkan kita daripada menggunakan wang kertas atau wang shilling. Okay, so medium yang memudahkan transfer virus ni, semua orang kena tahu, kita bersentuhan. Memang kadang-kadang kita tak bersentuh, macam kita tak bersentuh dengan orang tu, kata kita bagi duit, orang tu bagi tapi virus tu melekat dekat duit, wang kertas kita. So benda tu membahaya. Okay, so benda-benda digital transaction ni diperlukan. Di Malaysia ni ada 5 yang kita boleh gunakan lah. 5 yang major lah. And okay, Touch & Go e-wallet. So sekarang saya terangkan Touch & Go e-wallet tu. Okay, so kejap. Okay, so Touch & Go e-wallet ni tidak terhad kepada untuk beli barang. Kita juga boleh beli, contohnya top up, bayar guna RFID. Touch & Go e-wallet ni antara yang terbagus lah kalau untuk e-wallet yang ada kat Malaysia, compare dengan yang lain. Okay, so benda ni, Touch & Go e-wallet ni, kita hanya perlu scan. Kalau kita tak cukup, kita just reload. Dan kita boleh set card bank kita, macam tak kisah credit card, debit card, kita boleh set. Kita setkan, dia automatic reload. Macam saya, ni ada auto reload kat sini. Macam saya ada set credit card saya, auto reload. So minimum kurang dia daripada 20, dia akan automatic top up. Okay, benda ni memudahkan lah bagi lagi-lagi pengguna yang gunakan highway. Okay, so benda ni buat masa ni, kita just perlu transfer dia duit. So kalau kita tak ada duit, kita dah tahu setengah peniaga pada masa-masa ni dah ada Touch & Go e-wallet ni, dia sediakan perkhidmatan ni. So kita tak perlu bayar dia pakai cash. So cash kita boleh simpan. Cash memang kena ada. Masa kritikal macam ni, kita perlukan cash. Cash tu kita perlu simpan.
Okay, so kalau benda kita boleh bayar pakai touch and go e-wallet, just bayar touch and go e-wallet. Tak perlu nak menggunakan cash. Cash tu simpan. Kadang ada benda yang kita memerlukan cash. Okay, tak pun kita boleh reload dia manual. Tekan reload, kalau card kita dah set dalam ni, automatic dia reload. Reload tak sampai 2 saat. Tekan terus reload. Okay, saya try. Reload. Tekan reload. Dah reload. Tak sampai 2 saat. So dah RM35. Tadi ada RM20, sekarang dah RM35. Tak sampai berapa saat, dah top up. Benda mudah. Okay. Selain pada tu, kita juga ada yang lain. Seperti, kita tengok apa features yang ada. Okay. Ni Touch and Go Wallet. Selain Touch and Go Wallet, Touch and Go Wallet ni banyak, panjang lagi lah. Kalau saya nak terangkan, panjang lagi lah. Dia tak terhad kepada nak hanya beli barang. Dia boleh guna kat Lazada pun boleh guna Touch and Go Wallet sekarang. Bayar parking, Touch and Go Wallet. Touch and Go. Prepaid, postpaid, bayar bil, tengok movie. Banyak benda lah. Contohnya, adik-adik kita tak ada duit, tekan dia. Tekan transfer. Contoh lah. Type eh. Dia kita type je siapa nombor telefon yang ada dalam telefon kita. So automatic dia boleh detect. Oh, dia nak detect nombor. Basically kita boleh search lah. Tekan kalau kita pair dengan kontak kita, kita pilih dia kontak, terus transfer duit dekat dalam mara kita. Banyak lah function Touch and Go e-wallet ni, terlalu banyak lah. Yang nanti saya akan buat satu video mengenai Touch and Go e-wallet sahaja. Okay, so hari ni saya nak terangkan medium-medium yang kita boleh guna untuk buat pembayaran online tanpa menggunakan cash. Okay, kita juga boleh menggunakan Boost. Kan? Saya rasa ramai yang tahu pasal Touch and Go e-wallet, pasal Boost. Sebab dua benda ni, kerajaan baru-baru ni ada bagi RM30 kepada rakyat Malaysia. Okay, so Boost ni pun kita boleh guna. Saya tengok, saya ada install tak. Saya rasa saya ada Boost. Okay, Boost ni pun kita boleh guna. Sama juga. Dia boleh juga untuk kalau kita nak hantar duit, nak bayar, bayar tekan tengah ni. Tap to show I scan them. So, kalau seller tu ada, benda yang sama. Kita scan dia, QR code tu. Kalau kalau kita nak suruh dia bayar kat kita, they scan me. So dua-dua boleh. Okay, kat sini juga ada juga kadang promotion, apa benda yang kita boleh bayar, promotion, benda yang ada pun kita boleh guna. So benda ni pun boleh guna sebagai medium untuk bayar. Selain tu, kita boleh bayar menggunakan Maybank QR Pay. Okay, sama juga. Buka benda ni kena guna application Maybank to You. So kita buka Maybank to You kat handphone kita. So saya tak boleh buka lah, sebab detail saya semua. So kita buka dia Maybank to You macam biasa. Kat situ ada QRP. So kita boleh gunakan QRP ni. Yang penting nak pastikan sama ada kedai tu ada QRP ke, Boost ke, Touch and Go e-wallet ke. Make sure dia ada macam ni. Dia ada logo QR code ni. Dia tu kat sini, kalau Maybank QRP, dia tulis Maybank QRP. Kalau Touch and Go e-wallet, dia tulis Touch and Go e-wallet. Dan kalau Boost, dia tulis. Dia lebih kurang dia. So, kita just scan. Letak memang berapa kita nak transfer, tekan. Terus duit transfer. So, senang. Kita tak perlu menggunakan cash. Okay. Selain tu, ada dua lagi medium yang ramai tak tahu. Okay. Features ni limited kepada handphone-handphone tertentu. Antaranya. Okay, antaranya handphone-handphone tertentu macam ni Samsung. Okay, Samsung Pay. Samsung Pay ni, dia dekat handphone kita, hanya user Samsung ni ada. Okay, kalau kita refer gambar ni, nampak kan? Berbagai-bagai card boleh. First, kita kena register card kita. Okay, sekejap saya tunjuk. Nah, ni saya dah install lah kat handphone saya. So, ni card saya, kat dalam handphone saya. Sekiranya saya tak bawa wallet. Okay, kalau tak bawa wallet pun, saya still boleh buat bayaran menggunakan handphone saja.
Okay, just cakap kat kaunter tu saya nak bayar PayWave guna credit card atau debit card, depend kat apa yang kita set. Dan ni saya set debit card saya, saya set credit card saya. Okay, so hanya perlu scan dia. Okay, saya tunjuk. Bila kita scan, saya tunjuk apa saya, saya tekan dia scan saya punya thumbprint, letak dia kat mesin QRP tu. So automatic dia detect sebagai sama macam credit card kita. Cuma kena tahu nombor yang ada tertera pada kad dengan nombor yang tertera pada digital punya berbeza. So benda ni tak payah risau, benda ni bank yang uruskan. Okay, so kita just guna je. Facilities ni ada, tapi benda ni terhad. Bukan semua handphone Samsung ada features ni. Okay, hanya handphone-handphone selected je. Macam S series dengan Note series, dua model ni je ada QRP. Okay, kadang orang kata kenapa nak bayar handphone mahal-mahal, tapi ada banyak features-features yang tak ada dekat handphone-handphone biasa. Okay, so benda ni lah yang buat sesuatu barang tu mahal. Okay, so kita boleh set. Kalau kita ada jam, jam saya tak ada kat sini, kalau tak ada saya boleh tunjuk. Kat jam pun, kita lepas kita dah set dekat handphone kita, kita boleh pairkan kad tu kepada jam kita. So andai kata tertinggal handphone, kita mesti ada jam. Tertinggal wallet, ada handphone. Tertinggal handphone, ada jam. So benda ni tiga medium yang boleh bayar. Tapi terhad lah. Tapi kalau kita pergi pasar, pasar pagi, pasar malam, memang tak boleh lah guna benda ni. Tapi kalau kita pergi pasar raya, macam Maidin, Tesco, Giant, kita boleh guna features ni. Okay, so yang ni hanya terhad kepada user Samsung dan terhad kepada model-model yang tertentu. Okay, ada lagi satu, Google Pay. Okay, Google Pay ni saya tak berapa familiar, tapi function dia sama, janji handphone yang ada NFC. Okay, maksud saya NFC, sekejap saya tunjuk NFC payment. Okay, dia sama macam Samsung Pay, tapi benda aplikasi ni diset oleh Google. Dan kita tengok kalau ni, oh, dia sama juga. Kita masukkan kad, number, card holder name, billing address. The features yang sama, tapi benda ni saya terhad pada bank tertentu. Yang saya pasti Maybank antara yang tersenarai. So kalau andai kata handphone kita mempunyai NFC, NFC ni macam ada satu medium. Kalau ada NFC ni, kita boleh buat wireless charging. Kalau handphone kita boleh wireless charging, maknanya kita boleh guna function ni. Okay, boleh buat wireless charging, kita boleh transfer data antara phone dengan phone, just touch je. Okay, lagi apa lagi, NFC. Yang penting kita kena tengok lah detail lah. Saya pun tak berapa tahu handphone-handphone yang ada NFC. Tapi kebanyakan Samsung, Samsung S-series dan Note series dah ada. Dan Huawei, P30, Mate, saya rasa ada. iPhone saya tak pasti sama ada dia support tak Google Pay ni. Okay, so benda-benda ni antara yang boleh bantu kita elak pada kita terdedah pada coronavirus ni. Okay, so kalau ada apa-apa pertanyaan, bolehlah tanya saya. Saya akan letak komen ke, kalau saya terbaca saya akan reply. Kalau nak tahu sama ada support tak support info do, and sama ada macam mana nak set. Okay, so kalau mengenai Samsung Pay, memang saya mahir. So basically bila kita scan kad tu, kita ada dua option, sama ada kita akan dapat first time register tu, sama ada kita akan dapat macam OTP code. Kita kena bagi OTP code untuk register untuk one time, ataupun kita kena telefon bank. Okay, kita telefon bank, kata kita nak set, dia akan set. Once dia set, dia okay. Okay, lepas tu orang tanya, macam mana kalau info hilang? Habislah orang guna kita. Kena tahu, setiap kali nak guna, kena guna thumbprint kita. And thumbprint atau mata kita, iris. So benda ni tak mudah untuk orang access.
So tak payah risau. Andai kata kalau kata kita hilang, kita bagi tu kita call bank, kad kita hilang. Kad kita hilang, automatic QR Pay ni dah tak boleh guna. Dia block. Automatic. Kad kita hilang pun automatic hilang. Kalau handphone kita hilang, orang pun tak boleh nak access sesuka hati. Kita pun boleh call bank untuk cancelkan kad ni. So benda yang sama. Okay. So benda yang terbaik yang ramai boleh access, bagi saya, gunalah Touch & Go e-wallet. So senang, semua orang boleh access dekat dia. Okay. So kalau rasa benda ni manfaat bagi semua, video yang saya share ni, minta tolonglah follow page saya. Page saya di Facebook Ayes Info, dan follow juga YouTube channel saya Ayes Info. So saya akan share lagi info-info yang berguna untuk semua, yang dapat membantu kita meningkatkan produktiviti hidup kita. Okay, banyak benda lah. Macam ada video, boleh tengok balik video-video lama saya, macam pasal Android Auto. Ramai yang tak tahu yang kebanyakan kereta baru datang dengan Android Auto. So Android Auto tu macam mana? So boleh tengoklah video saya yang saya dah, yang ada dekat YouTube channel saya atau ada dekat page saya. So selamat menontonlah video tu. So saya ucapkan terima kasih semua kerana spendkan masa untuk menonton video saya. Walaupun tak seberapa, saya cuba improve. So apa-apa komen untuk saya improve, boleh letakkan komen. So saya try improve video saya supaya lagi better untuk masa hadapan. Okay, saya cuba jadi yang terbaik, dan kalau ada apa-apa kekurangan, tolong komen so saya boleh try improve. Okay, terima kasih kerana menonton semua. Assalamualaikum. Dan tu, terima kasih ya.